Hello, Assalamualaikum. Pada video kali ni abang akan buat unboxing, tutorial dan review pasal monitor baru yang abang baru sampai, baru order, baru semula baru. Sebelum ni abang pakai flat screen ViewSonic. Lepas tu upgrade sikit pada HP 2509i. Lepas tu monitor abang ni ada problem, tak tahu apa masalah, nak hantar repair akan makan masa. So abang order yang baru dan minta tolong sangat-sangat kepada seller tu, the best seller. Kata abang urgent nak pakai monitor. So semalam order, hari ni sampai petang ni. Semalam tengah malam abang order. Abang cakap dia tolong kalau boleh pagi ni send. Esoknya sampai. Okay guys, jom kita tengok apa yang hebat sangat pasal curve monitor Samsung. Hari ini kami nak tunjukkan barang-barang dalam kotak curve monitor. Dan ini dua ni adalah satu set stand monitor. Dan ini power supply adapter. Dan ini power supply cable. Dan ini kabel HDMI. Dan ini warranty card. Okay guys, kat belakang monitor ni dia ada port untuk HDMI, VGA, dia punya ni power supply dengan audio input. So ada ni lah bahagian ni simple. Lepas tu kat belakang ni ada lubang skru untuk wall plug. Wall punya lah, untuk kalau kita nak gantung kat dinding kan. Dia ada sediakan. Tapi for the time being abang pasang dekat letak atas meja lah. Lebih senang. Hot and fast as I had everything. I walked away, want me then. Breezy coming, easy going, reeling in. So anytime I need you, let me go. Yeah, anytime I beat you, get me no. Anytime I see you, let me
you